macam ni yang halus. Macam biasalah kalau ada tempat-tempat macam ni, mesti hujan ni, kolam je lah pot dia. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Push. Baling-baling dah kakak lah. Aduh. Cut. Kena basko. Alhamdulillah, trak yang pertama. Trak yang pertama. Waduh. Main-main lah. Oh. Alah. Cuk. Cik ay. Lucut dia. Wah, try lagi. Alhamdulillah. Dan yang kedua. Allah. Dah. Bim.
Jom, jom. Okay. Ikan ni bolehlah buat-buat, buat ubat. Okay, jom. Ciao.